The log and I am so good in the return of Funka Hampton in Kago Sherry Pra. The Gulf of Sagana Piganga Pra Sherry, love them with them. Tanda Mahangi. The second talk, I'm putting him all later of the singer. Sherry Bissick Uncle Zack. Remote me, boy, and did the poet again by a log loggy. Sar pasta, top dini, edisi, edi, atam, bon, and some is good of a bond or number to be done. Even my mission, she can not go yet. Just a minute, a bonk bond of one don't do. And this lot of me, a horrible say, my disaccessed and bobina, so much too. The sherry could bloom, the womb, we are with a womb. Bra, because I'm so in Peggy and Macopta. And walk down to Nagina. Got walk to that. That's a better sketch than you, Bono. Tanam bagi para papat, mami show macam, mui buat ikhannya ni. Cacing ni sih tu, botol alu gang, kerok gang lah kat sini mix ke buat ikhannya. Mukuduk itu kan mahu dal buat teh, mai tu muntah kan dal sungguh mahu buat simbol ikhannya kan. Ambil sana buat kerja pori tu kan ni, sekolah pora rosa. Ay pori dia hai kau tan pun mati jong sih, pori dia mana? Nanti nak pura lagi lah kalau belum. Tadi nak pura sambil main pori dia, kau pori dia tadi. Kuriya, kuriya. Asu dia orang kuri pergi angin ibu makan lu kepor de. Por de, koko por lah bapa. Anu sahaja macam sahaja koko sahaja. Koko. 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 Mmo. Jauh sahaja. Jauh ni. Bika jauh ni. Mmo. Niyo ni. Niyo. Jauh tu sahaja. Jauh. Toto hindi. Bikajo. Dek kobar. Toto. Toto. Do. Doha. Mojana no hindi. Mojana. Dek toto sari. Toto. Do. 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 Donjano. Donjano. Ni yang kumi jong podi dari kah mukai. Mami cuma kaya tu kucana jong mami cuaca berazi jong papat. Is good hunter. Is good teddy banner. Tan guy, my thumbs are. Is good tangana and job. Volunta will put up my mission by Gampy Gangay. For the hundred papa tin cocoa, cocoa in my man or man or the good box on the temple to Mazda got into more of the other. Press to suka. Is good hunter, Baba. Saddle money put a cost of candy to go on a better lantern. With your brothers. Beklangit na salundos ni soro jambra jambra po talto na ni ako bago ambil na ako na tungo baba kanchalo sa classroom mo kay kati ka kumita. Hayan bawa bayi ke beg lagi kata isi macamai. School sepayi, kep sepayi aku bung rumah di ni pasi. Ya kelas ni mungkin sepayi di ni ke pasi sepayi ke. Hei, hayan bawa bayi bawa buat ni. Kita hutan si macam le, yang sih yang rute, yang kita kasi orang kita bayi sepayi di ni, orang biar mana tu naik. Baik, bayar nanti baik. Baik, baik ni tak jadi. Abang. Jom kita bangun semua life yang baik. Baik sih semua. Angka awan ni berang cincin kari kita. Kau bisa ambil macam tu. Kau mana sih kolom pun jadi tu. Mama tu kau baca lah. Jadi saya nak kau akan. Yang baik ni baik ni. Eh, bapa. Kau ini siapa? Nanti hanya panjang apa no? Apa buri roksi tunggule? Hah? Nama cunggu? Nanti panjang ne? Talian kaya ne? Sapi marak punuk malia. Besar. Oh, wala jaga sih cakap itu. Tunggu. Mana no di bagian mana diko? Kalau box sih diko pula. Kalau tunggu tunggu.
lain lain mui pot pot bang masih keba borok al kal kan tapi sih nero zindagi awak kira nanti tal ni bayi capek juga wakar bikin suka wakar koma kini ni kan awak kham thana ek balik kini macam juga coba awak kira nanti kenapa punggung kau hati kini itu sana coba oh my oh เราทำอะไรเราก็นอนนะจู่มุกใครแกก็ชอบกันก็พูดไปแกตัวตอนนั้นก็ถกงก็ใครจะแก้สุขพูดดีอะเมื่อสั่งก็ถกงก็มึงไม่ใช่เต็มซึ่งไปแกได้ฉันแล้วก็มาถึงน้ำสูงอ่ะปะสุขังปุ๊บถกงก็ใครจะกูถกดีดีใส่ยังไงแต่กูจะถก เราเอาของใครไปนั่นไอ้เจ้าก็หดนี่ที่คิดซะต้องคุณเราบุ้งไปนี่ใครไปก็ทุ่มชินเองทุ่มมาสุกมาสุกทาร่าบุญอะไรกันไปเขียวมึงรัสแต่ทุ่มชินเองใครไม่เก่งบินขึ้นเนี่ยทุ่มนั่นเห็นลูกฉันตัวอันสักไก่ต้องมองเขาในสีเลยจะเราไปเชื่อเชื่ออะไรมาสุกก็มองกับใบก็ได้ใช่ไหม มันก็ดูบุ้งมันก็บุ้งปากกาลีนั่นเองเฮ้ยไอ้จ้าลูนี่ก็อิสกุลบุ้งไปมั้งนี่ก็แค่บุ้งไปบุ้งจ้าอิสกุลอ่ะตังเกินกินขนมปิ้งนะอือฮึบินโดลกบูปะนะบินโดลกชิ้นปู เลี้ยงฉันแล้วเหรอดูบุ้งไปมันสุกไปไม่ไหลอ่ะก็เชื่อเราเรื่องน้ำมันดึกมั้งคนเราไม่สุกมันเนี่ยชอบปุ่งมาถุยมั้งชาหลักเลยเขาไม่เจอเลยโอ้ยจำไม่ได้จีบป้าโมดูปากเลยสิปวดตากับปุ่งไปก็เกลี่ยแล้วเฮ้ยขันยังก็เคลื่อนเลยนะ ก่อนนี้มามาตรงนี้มามาตรงสิ่งแรกฉันต้องการฮะมันต้องน่าจะบ้องเนาะอ๋อจ้าฮะจ้าฮะเอ้ยก็ได้ช่วยจ้าเนี่ยทำยังไงช่วยจ้ากันสิได้ก็ได้บินทันนี่ได้ก็ต้องบิ้วบิ้วบิ้วบิ้ว เอ้ยมันเป็นทางอะไรพวกใครอ้าวไปยังไปยังไปขับทันเลยเฮ้ยยังไงยังไงกันเลยโอ้มาอีคนนี้ต้องใช้ทางอะบ้าบังคิดจะขยะฮะทางทางทุกทางทุกอะไรอะไรเนี่ยโอ้มามาโอ้โหปากกันอะไรอะไรบ่ตาขัดใจสิเก้อ